بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا زد، زي... الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما وحكمه Kita sambung perbincangan perkara yang membatalkan dua kalimah syahadah memberi hak mutlak kepada yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala mengadakan hukum syariah, undang-undang dan peraturan yang telah ada telah ditetapkan oleh Allah tiba-tiba mengadakan peraturan yang lain. Undang-undang yang lain dan percaya kepada undang-undang itu lebih baik daripada hukum Allah. Itu boleh membatalkan dua kalimah syahadat. Adapun sekiranya dia langgar hukum Allah dalam keadaan dia percaya pada hukum Allah. Itu berdosa dan maksiat dosa, dosa besar. Sebab kita wajib menerima hukum Allah Ta'ala yang merupakan salah satu daripada pancaran nama Allah dan sifat Allah Ta'ala. Yang maha bijaksana, yang maha mengetahui, yang maha adil, Melihat, mendengar, tidak ada bandingan dan tandingan, termasuk pada hukum Allah Ta'ala. Di antara alasannya ialah, tak, Allah Ta'ala tidak mengharuskan kepada orang yang beriman memilih yang lain daripada hukumnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, wama kana li mu'minin wa la idza qala Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim." Surah Al-Ahzab ayat 36. Maksudnya Tidaklah patut bagi lelaki dan yang mukmin dan perempuan yang mukminah apabila Allah dan rasulnya telah menetapkan sesuatu ketetapan akan ada bagi mereka pilihan yang lain tentang urusan mereka sama ada perkara ibadat perkara kehidupan kita termasuk perkara cara hidup politik ekonomi dan lain-lain Ya sudah ada ketetapan Allah. Wajib seorang yang beriman lelaki dan beriman perempuan. Disebut secara perayaan. Biasa ber beriman saja termasuk lelaki perempuan. Ditegaskan mukminin wala mukminah. Pemakan mukminin wala mukminah. Tidak harus bagi seorang lelaki yang beriman dan seorang perempuan yang beriman. Kita qadla Allah wa rasuluhu Apa Apabila Allah dan Rasul memutuskan sesuatu perkara. An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tiba-tiba dia membuat pilihan yang lain. Contohnya Rasulullah Allah mengatakan sembahyang itu wajib. Quran kata wajib, Nabi kata wajib, dia kata tak wajib batal dua kalimat syahadah. Rasulullah kata sallu kama raaitumuni usalli. Bersemayang sebagaimana kamu tengok aku semayang. Aku semayang macam mana? Bila salat tabakbir. Summa qra mata ta'ala min al-Quran. Summa hatta tadma'in raka'ah. Sumar pahata tak terdela kaima hingga akhirnya. Bila musmayan takbir baca mana mana ayat Quran itu pati hak. Rokok sehingga tomak nina dan bangun yang tidak berdiri begitulah hingga akhirnya. Nabi sebut ada ini berkait dengan seorang yang semayang tak betul dalam masjid dia yes, semayang. Nabi tengok dia yes, semayang. Mungkin dia yes, semayang sunat tu. Saya masjid ni berkata, mari. Inna kala tu salli. Salli. Inna kala tu salli. Semayang semula. Muntah semayang. Dia yes, semayang. Maka kata, salli. Inna kala tu salli. Semayang. Muntah semayang. Ha, patutnya dia tanyalah semayang mana ni, dia semayang. Tak tanya. Nabi pajang dia. Salih inna kalah tu salih. Yang ketiga dia berkata, Iza salai takbir. Bila mengurus mayang, takbir. Mula dengan takbir. Ha? Summa qura' ma tayyat salam ikan quran Baca Quran. Yang ini patiha. Ha? Baca Quran. Patiha. Nabi kata, begitulah. Hingga akhir semayang. Tiba-tiba ada orang ada ilmu baru. Semayang pakai senyap, semayang batin. Orang semayang ni tak betul. Kafir. keluar daripada Islam. Ini banyak ni ilmu-ilmu ha? dah pakai gawah. Bukan daripada hadis, bukan daripada Quran. ah ha? Itu ketetapan Allah. Dalam Quran, ketetapan Nabi SAW. Tiba-tiba dia reka kuat lain. ah ha? Kalau dia buatkan dia jahil, berdosa. Antaranya Quran mengatakan tutup aurat. Wajib tutup aurat. Lelaki ada aurat, perempuan ada aurat. Dia kata tak boleh tutup aurat. Boleh buka aurat. Dia lawan walaupun buat pakaian. Kafir murtad. Keluar daripada Islam. Kerana memainkan hukum Allah Ta'ala. Ah, ha, bukan mudah. Kalau dia tak betul aurat, dia tak kata apa, berdosa je. Tetapi bila dia buat main, tutup aurat ni, keluar daripada Islam. Kecuali kerana kejahilan. Dia baru masuk Islam, dia tak tahu kat dia. Berdosa lah kerana dia tak belajar. Dia ingat ke, tak apa cakap begitu. Ha, dia tak tahu. Berdosa. Kalau dia tahu dah, dia dengar dah. Quran kata tutup aurat, hadis tutup aurat. Dia kira lawan. Ha, begitulah dalam perkara yang lain Contohnya Hadis kata dalam Islam ni ada politik Quran kata dalam Islam ada politik Tak ada politik dalam Islam Kalau dia kata dengan jahil dia Biasa Setelah dia kan pada kita Dalam Quran ni ada politik, ada pemerintahan negara Ada apa ha, Dia terang, ha dia degil, kata juga Seluruh daripada Islam Itu benda yang payuh politik ekonomi benda payah. Apa mudah mudahnya hak auratlah. Ma huwa ma'lumun bil darurah. Apa yang mesti diketahui oleh tiap-tiap orang secara perlu. Ha daging babi itu haram. Dia kata dok halal dia kata. Lah kata. Ha, keluar daripada Islam. Kecuali dia jahil sungguh. Ini berlaku di negeri bekah jajahan komunis. Ha, bekas jajaran komunis negeri ni Asia Tengah, belah Eropah Timur, negeri orang Islam macam Albania, Bosnia, ditakluk oleh komunis. Lama. Dan orang muda-muda dia tahu dia orang Islam. Tapi tak tahu dia babi itu haram. Ini ada. Tak tahu kebelak ni mana. Ini ada. Apa kebelak, apa kebelak tak tahu. Ha, ini ni dia sungguh kerana lama dijajak oh, dia bukan Islam. Ha, sedangkan dia mengaku dia orang Islam. Ini ada. Jangan kita tengok macam tempat kita ni. Jangan kita tengok orang tu macam kita belaka. Ada orang tak tahu macam kita. Dengan sebab tu tak mudah kata mengkapir. Mengkapir tak mudah. Jangan mudah hukum kapir selalu ke orang. Tak boleh, tak boleh. Mesti kena check dulu. Imam Malik kata, ha? hukum kafir ni biasanya dia bawa ke mahkamah. Cara depan hakim. Orang yang tahu. Kalau sekiranya ada 100 hujah. 100 hujah. Sembilan puluh sembilan nyata. Soh dia kafir. Cuma satu, satu hujah. Ragu. Tak boleh hukum. Tak boleh hukum. Kerana berkata, Dura'ul hududu bisyubhad. Kuduk ditolak dengan adanya kekeliruan. Kalau ada satu kekeliruan, tak ada hukum. Ini. Bukan mudah-mudah begitu. Ni pakat cakap mudah-mudah, mungkapi-mungkapi, tak boleh. Tapi balik orang kata tu, tak boleh. Ha? Kerana kejahilan, kerana macam-macam. Jauh daripada Islam, dijajah lama. Itu kita kena faham. Tak menurut Islam, pemerintah tidak mempunyai kuasa mutlak. Ia hanya mempunyai kuasa mentarbi dan memikul amanah bagi melaksanakan hukum. Dan umat Islam diperintah supaya taat kepada pemerintah yang menurut hukum Allah SWT dalam perkara yang tidak bercanggah dengan hukum itu. Rahman Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum وَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ ta'wila. Surah An-Nisa ayat 59 Maksudnya, Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah Rasulnya dan orang-orang yang memegang urusan di kalangan kamu, para ulama dan umara, ulama dan pemimpin. Maka jika kamu memperselisih pendapat tentang sesuatu, maka kembalilah kepada Allah, yang Al-Quran, dan Rasulnya ini As-Sunnah, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian. Yang demikian itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya ayat ini menerangkan wajib taat kepada Allah dan taat kepada rasul secara mutlak mutlak tidak ada pertikaian ini Quran ini hadis nyata kena taat sama ada kita tahu hikmah tak tahu hikmah mesti taat Allah dan rasul Allah Maha Suci daripada sifat kekurangan. Rasul ini bersifat maksum, dipelihara oleh Allah Ta'ala. Ha, secara mutlak. Dan ta'a pada ulil amri. Ulil amri ialah ulama, orang alim, dan pemimpin. Ini tidak mutlak. Dalam perkara yang berkait dengan perintah agama. Perintah dunia yang tak ada nas. Peraturan yang tak ada nas. Ha, tak canggah dengan agama. Peraturan, ketentuan, kena to'ak kepada pemimpin, ulil amri dan to'ak pada ulama. Kena to'ak. Kecuali ulama suruh benda yang bercanggah dengan Quran dan hadis. Ulama sudah menyeleweng. Ataupun pemimpin sudah menyeleweng. Ha, itu tak boleh ta'ak. Tak boleh to'ak. Disebut, fa'in tanazatum fi syai'in Fardu ila Allah wa Rasul. Jika sekiranya kamu bertelangkah dalam sesuatu perkara. Ha? dengan pemimpin. Berselengkah ulama. Ataupun sama-sama kita bertelangkah. Sesuatu perkara. Balik pada Allah dan Rasul. Balik pada Quran. Balik pada hadis Nabi SAW. Ha? Quran kata begini. Hadis kata begini. Ha? Kena ikut Quran dan hadis. Sebab itu bila berlaku pemberontakan. Satu kumpulan menentang kerajaan. Kerajaan Islam. Disebut buruk. Gulungan buruk. Gulungan yang menerhaka menentang kerajaan. maka kerajaan kena panggil pemimpin dia. Panggil ketua dia. Dan bincang. Pasal apa melawan kerajaan ni? Apa hujahnya? Tiba-tiba hujah dia betul. Hujah orang yang lawan kerajaan tu betul je. Kerajaan wajib kena ikut. Kalau hujah dia tak betul. Degi. Degi lawan juga. Orang Nak ha, kena bertindak. Terhadap perang. Macam Sayyidina Ali bertindak terhadap golongan khawarij. Ah ha, Sayyidina Ali menyerang golongan khawarij. Ali berperang dengan Ma'awiyah. Kerana pandangan Sayyidina Ali, Ma'awiyah salah. Tak ikut. Maka senali perang. Walaupun Ma'awiyah itu sahabat Nabi. Maka kita ada huraian huraya dia. Sayyidina Ali lebih halim dalam masalah ini. Maka kena sedar. Apalagi ha, ada hadis-hadis yang berpihak pada Sayyidina Ali. Ha? Ada kata ada ahli di mana-mana. Dia salah istihad. Itu cerita lain salah istihad. Itu hari kiamat. Hari kiamat. Tetapi kita kena sedar. Kalau pemerintah sadar, pemerintah kena ikut. Pemerintah betul, kena ikut pemerintah itu. Dan perkara yang tak ada nas. Perkara strategi. Termasuk Nabi sendiri. Bila perang badar. Belum perang badar, Nabi cadangkan buat merkas. Merkas operasi tentera. Bila nak perangkan di merkah, merkas, merkapsor. Pemerintah tentera duduk di situ. Untuk mengarahkan tentera, mungkin sini, ke sini, undur sini, masuk sini. Arahan. Nabi pilih satu tempat untuk merkas. Lalu ada seorang sahabat yang ada pengalaman dalam perang badal. Ya Rasulullah, Adakah Rasulullah pilih tempat ni wahyi daripada Allah ataupun pandangan pribadi pandangan diri Rasulullah? Nabi kata bukan wahyi. Ini pandangan aku sendiri. Sahabat tu kata, "Pada pandangan saya, tempat ni tak molek buat berkhat." Kerana di banda ni di depan kereta ada tiga mata air. Lepas tu musuh buat mereka di sana. Kalau kita duduk mereka di sini, musuh dapat air, kita dapat air. Sama-sama dapat air. Pada pandangan saya, kita kena mara ke depan lagi. Biar kawasan air ini duduk dekat kita, di belakang kita. Kita kawal. Kita dapat air, musuh dah dapat air. Lalu Nabi mendoakan kebaikan untuk dia. Nabi terima pandangan dia. Terima pandangan dia. Ini, tu Nabi. Dengar pandangan yang lebih baik ha? terima pandangan lebih baik. Dalam perkara yang tak ada nak dalam Al-Quran. Dan Allah Ta'ala tak beri ilham kepada Nabi dalam perkara itu. Ha, itu contohnya. Begitulah dalam hal-hal yang lain. Ha, bila sahabat-sahabat. Oleh kerana peperangan ini memerlukan kerahsiaan. Kerahsiaan. Masa patuh Mekah. Nabi nak serang Mekah. Nabi suruh sahabat-sahabat dia bersiap bersiap untuk keluar berperang. Lalu bakal pergi tanya Aisyah anak dia, isteri Nabi. Rasulullah beritahu kena pergi mana, tak beritahu. Suruh bersiap, siap lah. Ha? Kalau kata tu, kalau dah rayak nak ke mana, dah siap. tidak betul, salah. Salah. Suruh bersiap, siap. Bila Nabi nak serang satu kabilah. Kabilah itu duduk di utara. Nabi suruh bersiap. Bersiap. Nabi suruh bergerak ke selatan. Tak bergerak ke utara. Siang lagi bergerak ke selatan. Untuk mengelirukan musuh. Berkemah dulu. Tengah malam bawa bergerak pergi ke utara. Musuh tak sedap. Tak sedap. Ini. Al-hirb al-khid'ah. Perang ni tipu helak. Ini dia. Ha, itulah strategi peperangan, strategi politik. Ha? Banyak benda-benda yang kerahsiaan. Tak boleh cerita. Kalau cerita, bocor pada musuh. Musuh tahu. Ha? Ini dok, kalau dok wayak, aku tak mau pergi. Ha? Ini dalam masalah ketaatan di dalam berjamaah. Ha? Dalam kerana mesyuarat, mesyuarat. Ha? Nabi mesyuarat nak keluar perang Uhud. Mesyuarat buat mesyuarat sebahagian tujuh berperang di Madinah. Tunggu musuh masuk ke Madinah. Sebahagian lagi berperang di luar Madinah. Ha? Kalau perang di Madinah, kalau tewas, musuh tawan Madinah. Kalau di luar Madinah, tewas kita boleh hundur lawan lagi. Akhirnya setuju lawan di luar Madinah. Berperang di Uhud. Tiba-tiba, Nabi atur-atur tak ikut arahan tak ikut arahan. Tak ikut, ikut arahan menyebabkan berlaku tewas dalam perang Uhud 70 orang gugur syahid Nabi cedera walaupun bila Allah kata wasawirhum fil amri fa azam tabtawakkal ala Allah ha? bermesyuarat wahai Muhammad kalau kalahlah mesyuarat jangan tinggal mesyuarat ini ayat kain yang mesyuarat Patutnya dah sama mesyuarat ada kalau tak Uhud ni. Tak, Allah kata, وَشَابِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ Bermesyuarat. Langsung Nabi bermesyuarat. Bermesyuarat bila buat keputusan, terima keputusan itu. Keputusan itu sama ada suara banyak ataupun pemimpin memilih mana hujah yang lebih kuat. Bukan suara banyak. Pemimpin melihat hujah yang lebih kuat ini. Walaupun orang ramai tak setuju. dipilih yang ini. Ha, kena ikut ikut arahan itu ini to'at sedo mutlak kecuali suruh perkara maksiat perkara yang haram ada seorang sahabat terkenal dengan nakal nakal suka main sahabat ni nabi pun dia buat main dia tahu nabi pandai naik kuda nabi tidur di pelonggor tertali tali nak kuda nabi naik pelana kuda mengusing nak suruh nabi jatuh tidak jatuh, Nabi pijak. Tidak jatuh. Satu masa Nabi suruh sahabat ni pimpin satu patukan tentera. Buat satu operasi tentera. gerakan tentera. Pimpin. Dan dia berjaya. Berjaya. Balik dalam perjalanan. Singgah rehat. Dia suruh anggota-anggota tentera dia kupu kaya api. Kupu kaya api. Dia pun cucu api. Nyala melep dia pun bersara. Dia kata mendengarkan Nabi suruh ta'a kat aku. Aku jadi ketua. Ha? Nabi suruh ta'a kat aku, mau kena lah. Apa aku suruh? Ha, terjun dalam api. Dia suruh terjun dalam api. Masih-masih tak tahu. Buat tak tahu. Ha? Kemudian balik, cerita ke Nabi. Nabi kata, Innamat fi ma'rufin. Sesungguhnya ta'at itu dalam perkara yang betul. Kalau salah tak ada ta'at. Kalau mengikut dia, masuk neraka Nabi kata. Kerana bunuh diri. Ini dia. Ini hadis-hadis. Sallallahu alaihi wasallam. La ta'ata li makhlukin fi ma'asiyatillah. Rawah Imam Bukhari wa Muslim. Maksudnya tidak ada ta'at pada makhluk dalam perkara mederaki Allah. Maksudnya tak boleh. tak boleh. Tak boleh ta'at. Jim, Allah SWT memerintah kita berhukum. Dengan hukumnya. Firman Allah SWT, wa an-hkum bainahum bima anzalallah surah al-maidah ayat 49 maksudnya dah hendaklah kamu menguruskan hukum di antara mereka menurut menurut bagaimana ada wau menurut apa yang diturunkan oleh Allah Allah taala wajibkan kita ikut hukum apa yang ada dalam Quran akan ikut kecuali tak cukup syarat-syarat dia ha hukum kalau ada syarak kena tengok syarak dia tak ada syarak kena mutlak. ha macam arog ha tak ada haram arog itu ha daging babi haram daging babi itu ayat al-quran fahum yatoo qala babi min ma'adin pala barang siapa yang dalam keadaan darurat tak ada makanan yang lain tak ada dosa baginya ha dalam keadaan lapar masuk utang makanan lain tak ada dalam keadaan perang makanan tak ada. Habis makanan, tinggal lagi babi je. Ini babi haram. Jaga nyama wajib. Jaga nyama wajib. Maka utamakan jaga nyama dulu, makan daging babi. Diizinkan. Dalam keadaan darurat, mengikut khodoh yang patut. Jangan lebih sangat. Khodoh yang patut. Itu benda-benda yang ada dalam pokok syarab. Kita kena sedar. Rumah Allah SWT. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq li tahkuma bayna an-nas bima araka Allah wa la lil kha'inina khasima Surah An-Nisa ayat 105 Maksudnya sesungguhnya kami telah menurunkan kitab kepadamu dengan membawa kebenaran supaya kamu berhukum di kalangan manusia dengan apa yang Allah wahyukan kepadamu dan janganlah kamu menjadi penentang kerana membeli orang-orang yang khianat. Hukum Allah Ta'ala. Kena ikut hukum Allah Ta'ala. Walaupun terhadap musuh. Ulama mengatakan ayat ini berkait dengan satu kis. Seorang munafik. Ha, seorang munafik. Dia curi barang. Dia susuk di rumah seorang Yahudi. Ha, dia sembunyikan barang rumah orang Yahudi. Padahal dia cua orang munafik ni. Ha? Kemudian, bila siasat-siasat, barang tu ada rumah Yahudi. Hampir Nabi nak hukum orang Yahudi tu. Yahudi tu tak bersalah. Dia tak bersalah Yahudi ni. Dia orang bukan Islam, dia tak bersalah. Orang munafik ni orang pura-pura Islam. Allah SWT turun ayat ni. Mendedahkan. Lalu Nabi hukum terhadap si munafik, Yahudi tak dihukum. Ini adilnya Islam. Menyebabkan orang kafir masuk Islam. Kerana Islam ni ada tak tahu siapa dia. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Terlalu banyak pengajaran yang dapat diambil daripada ucapan di atas. Ia menunjukkan ketokohan dan kematangan Abu Bakar radhiyallahu anhu. Isi kandungan ucapan itu mewajibkan seorang pemimpin itu tidak bersifat takabur. Dia menganggap dirinya lebih daripada orang lain. Walaupun dia sebenarnya mempunyai kelebihan. Kita baca ucapan Bako. Minggu lepas, dua minggu lepas. Dalam ucapan ini menunjukkan dia seorang yang sangat tawaduk mengeruh diri. Ha, dia kata, Walastu bi khairikum. Aku bukan yang terbaik daripada kamu. Inni wali tu alaikum walastu Aku telah dipilih menjadi pemimpin kamu. Pada aku bukan orang paling baik. Ada lagi paling baik pada aku. Pilih aku juga. Pada dia paling baiknya. Dia tak mengaku. Ini sabadok merendah diri. Sifat merendah diri ini sangat terpuji. Ha? Orang yang terkabur ini sifat iblis. Iblis kata, ha? Tuhan tanya, Pasal apa kamu tak sujud ke Adam? Ana khairum minhu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Iblis kata aku baik baik pada Adam lagi. Ha? Engkau jadikan aku dah berapi, Engkau jadikan Adam dah tanuh. Ha, Iblis takabur. Dia ada tak dia sendiri. Dia lebih. Orang ada tak pakat diri ni orang bodoh. Dia tak dia sendiri. Dia sendiri lebih pada orang. Ini bodoh. Takabur campur capung bodoh. Bodoh sombong. Ha, macam kita duduk atas baku, kita akak baku. Terakak dah baku. Tak terakak, gabok baku tu. Tak boleh akak diri. Kalau orang akak kita lain. Ni kita akak diri kita. Ha? Akak diri ni sifat yang buruk. Sifat iblis. Dari baku menunjukkan sifat yang mulia. Tawadok. Sikap takabur pemimpin ialah contoh buruk daripada iblis. Dan pemimpin zalim yang diraknat oleh Allah SWT. Seperti Namrud, Fir'aun dan lain-lain. Hanya pemimpin yang mentaati Allah SWT sahaja. Layak mendapat hidayah daripadanya. Maka Al-Quran menetapkan ciri-ciri kepimpinan. Mesti berakhlak mulia. Iaitu mereka yang menjaga hubungan dengan Allah. Dan sesama manusia. Firman Allah Taala: Al-ladina immakannahum fil-arb. Aqamus salah. Wa wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur surah al-hajj ayat 41 yaitu mereka umat Islam yang jika kami beri mereka kekuasaan memerintah di bumi memerintah negara nasaya mereka mendirikan sembahyang mereka semayang. tak putus hubungan dengan Allah Taala ada pemimpin tak semayang, orang tak semayang tak boleh jadi tak, layak dia pemimpin. Semayang benda yang pertama. Ha? Orang, orang jadi pemimpin, jadi raja, jadi apa pun. Raja tak semayang, tak layak jadi raja. Dalam Islam. Ha? Menteri tak semayang, wakil ayat tak semayang, tak layak jadi pemimpin. Dalam Islam. Tak kata apa dia. Semayang syarat yang pertama. Yang ada hubungan dengan Allah Ta'ala. Ha? Kemudian, nasai mereka mendirikan sembahyang serta memberi zakat yang ini menunaikan ekonomi yang adil tu'khadu min agniya'ihim wa turaddu ila fukhara'ihim dia ambil dari mereka yang mampu yang berada dia agih dia bagi kepada mereka yang memerlukan pertolongan ini dasar Islam dalam ekonomi Islam bukan sosialis bukan kapitalis Kapitalis ni kena kupu harta. Ha? Tak berperabi harta. Tolong orang sikit-sikit je. Takut kepakir. Itu kapitalis. Komunis pula rapah harta orang kaya. Wajib. Kalau sunat jadi wajib. Itu tak boleh. Islam ada semangat yang wajib. Ada semangat yang sunat. Dan mereka menyuruh berbuat kebaikan. Yang ni berkebajikan. Buat kebajikan. Sentiasa buat kebajikan. Ha, kebajikan nasihat, kebajikan menolong, kebajikan mengamana yang luas. Dalam hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Serta melarang daripada melakukan kejahatan. Mencegah kemungkaran. Mencegah kemungkaran, mencegah maksiat. Dengan tegaran, dengan tindakan undang-undang. Hukum. Dengan hukum Allah Ta'ala. Dan hukum istihad. Untuk mencegah kemungkaran. Ini kewajipan pemerintah dalam Islam dan perkara yang menggat. dan ingatlah bagi Allah ingatlah bagi Allah jualah segala urusan semua urusan akan dia soal oleh Allah pada hari kiamat ni kena percaya ha kena percaya pada hari kiamat dia soal oleh Allah taala Pemimpin-pemimpin ini kanungan ucapan Saidina Bakar radhiyallahu an al-Quran dan hadis adalah sumber hukum tertinggi hukum tertinggi Quran dan hadis semua undang-undang quran dan Hadis dia batalkan. Ah dan ketaatan kepada pemimpin. Dia beri taat, setia dan taat. Tidak boleh bagi dalam perkara yang tak melanggar hukum Allah Ta'ala. Hak pemantauan, yang ini hisbah. Ha? Rakyat boleh menghisbah. Boleh mengira pemimpin, boleh tegur pemimpin. Kalau silap. Ha? Kalau silap. Adil dan hak untuk semua. Adil pada semua semua rakyat. Tak ada. Biasa antara rakyat. Bahkan antara Islam dan bukan Islam. Kalau rakyat, kena ada pada semua. Sifat benar adalah amanah, bohong adalah kianat. Jangan bohong. Pemimpin jangan bohong, rakyat jangan bohong. Ha? Pemimpin bohong ni tipu rakyat. Rakyat bohong ni mengampu pemimpin. Ini tak betul pun kata betul juga. Betul belaka. Termasuk salah pun betul juga. Ini tipu. Tak boleh dalam Islam menunaikan kewajipan jihad wajib menegakkan Islam pertahankan Islam pemimpin kena tinggikan Islam pertahankan Islam muliakan Islam membenterah pasal merosok segala ke kemungkaran yang berlaku dalam masyarakat ini tanggungjawab dasar dan sistem pemerintahan Khalifah Abu Bakar dalam ucapan pertama yang disampaikan oleh Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu telah disimpulkan dalam beberapa perkara yang menjadi dasar dan konsep penting kepada negara Islam. Yang pertama, Al-Quran dan Hadis ialah sumber hukum tertinggi. Prinsip ini, dasar ini merupakan ketetapan Allah SWT kepada Rasulullah SAW ketika meletakkan batu asas kepada pembentukan sebuah negara Islam ketika melakukan hijrah. Firman Allah SWT, Ya ayuhalladzina amanu, Atiun Allah wa atiun Rasul. Wa ulil amr minkum. Fa in tanazatum pi syai'in. Faruduhu ila Allah wa Rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmi al-akhir. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wahai orang-orang yang beriman. Ta'atilah. Kalian-kalian. Ta'atilah kamu semua. Kepada Allah dan ta'atilah kalian. Yang kamu semua. Kepada Rasulullah dan kepada ulil amri orang-orang yang berkuasa daripada kalangan kalian, kalangan kamu. Kemudian jika kalian, jika kamu berbantah-bantah, bersisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kalian, hendaklah kamu semua mengembalikannya kepada kitab Allah ini Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Jika kalian, jika kamu benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Demikian itu adalah lebih baik bagi kat kat kalian bagi kamu semua dan lebih elok pula kesudahannya. Surah terang ayat ni. Ha? Terang dah tadi. Firman Allah Ta'ala. Inna anzalna ilaika alkitab bilhaq. Ditahkum bainan nas. Bima arakallah. Walatakurlil khainina khasima. Sesungguhnya. Kami menurunkan kepadamu. Wahai Muhammad SAW. Kitab Al-Quran. Dengan membawa kebenaran supaya engkau menghukum antara manusia menurut apa yang Allah telah tunjukkan kepadamu melalui wahyunya. Dan janganlah engkau menjadi pembela bagi orang-orang yang -orang. kena. Sudah diterang tadi ayat ini. Adapun hadir Allah menafsirkan Al-Quran secara amali ketika hayatnya masih hidup Nabi. Kerana Rasul dilantik secara langsung oleh Allah SWT. Tugas baginda ialah menyampaikan petunjuknya dan secara beramal dengannya. Nabi dilantik oleh Allah sendiri. Ha, tak lantik dengan undi, tak lantik dengan mesyuarat. Macam Abu Bakar. Allah Ta'ala yang mewahyukan. Yang memilih Nabi. Ha, pilih Nabi jadi ha, ketua negara. Allah Ta'ala pilih Nabi Daud jadi ha, khadifah. Allah Ta'ala pilih Nabi Sulaiman jadi raja. Dilantik oleh Allah. Allah Ta'ala lantik. Ha, kerana rasul-rasul ini dipilih oleh Allah untuk jadi teladan pada seluruh manusia. Ucapan Abu Bakar radhiyallahu an menegaskan perlunya asas perlembagaan Islam. Dilangsungkan dengan menjadikan Al-Quran dan Hadis sebagai sumber rujukan yang tertinggi. Ha, negara Islam mestilah meletakkan Quran dan Hadis hukum yang tertinggi. Tak boleh buat undang-undang bercanggah dengan Quran dan Hadis. Kalau bercanggah kerana hadis undang-undang itu batal. Batal tak sah undang-undang tu. Mesti ada dalam perlembagaan negara Islam. Inilah yang dibuat oleh Nabi pada masa Nabi mendirikan kerajaan Islam di Madinah. Ditulis dalam piagam Madinah dan disebut dalam Quran. bahawa Quran dan hadis hukum yang paling tinggi sekali. Apa-apa peraturan yang bercanggah dengan Quran hadis dibatalkan. Dan sebab itulah Abu Bakar termasuk Umar Osman dan Ali bila mari sesuatu perkara dia tengok Quran dulu. Ada tak dalam Quran? Tak ada dalam Quran, tengok dalam hadis. Ada tak? Kalau tak jumpa, bucak di masjid. Ada siapa-siapa kalau kamu ingat ayat Quran berkait dengan ini? Ada siapa-siapa kalau kamu ingat hadis Nabi sebut perkara ini? Kalau ada orang ingat, bangun. Nabi pun kata, ini, ini. Maka pakar. Ah, ha? Ini sahabat-sahabat ini adil semua. Benar. Kalau tak ada seorang, tak ada. Quran pun tak ada, hadis pun tak ada. Maka pemerintah berisihat. Berisihat, berfikir mana hukum. Yang tepat dengan kaedah umum yang ada dalam Quran dan hadis. Bila Nabi nak antar Mu'ad bin Jabal ke negeri Yaman. Nak jadi hakim di Yaman. Nabi tanya Mu'ad, wahai Mu'ad. Kalau mari apa-apa masalah, maka macam mana nak selesaikan masalah itu? Mu'a kata dengan kitab Allah. Kalau tak ada kitab Allah, dengan sunnah Rasulullah. Tak ada sunnah Rasulullah, saya istihad. Dan tak terpesong daripada rukun-rukun yang ada dalam Al Quran dan Hadis. Lalu Nabi tepuk dada, syukur pada Allah Taala. Kerana Tuhan Alhamdulillah Hidayah Permu'a bin Jabal R.A. Bahkan ketua negara juga wajib berada di bawah perintah kedua-dua sumber perlembagaan tersebut dan diharamkan melampaui prinsip maka syariat Allah Subhanahu wa taala berdaulat mengatasi segala undang-undang yang lain maka segala yang berlawanan dengannya terbatal berlawanan dengan perhadis terbatal ha dia sebut dalam hadis nabi bertelengkoh dengan seorang badui yang Nabi nak beli kuda dengan dia. Nabi nak beli kuda. Dan Nabi setuju beli kuda tu. Dia pun setuju jual ke Nabi. Tengah-tengah Nabi setuju tu, mari orang kaca Nabi. Minta benda-benda. Nabi pun paling layang ke orang tu. Setelah setelah layang ke orang tu, paling pada ini nak ambil. Pada tu kata, ada orang lain nak beli mahal lagi, dia kata. Asudah. As Tadi dah setuju dah nak jual. Ini dalam majlis. Dalam majlis. Khiar majlis dia panggil. Ha? Dalam majlis. Bila dah setuju, kena jual lah. Walaupun demikian, Nabi mengadakan tahkim. Mengadakan tahkim. Hakim. Menyelesaikan masalah. Hakim menyelesaikan masalah. Ha? Ada sahabat mengatakan, oleh kerana ini dalam majlis lagi, Ha, kita percaya pada nabi beritahu nabi adalah adil ini betul maka baulah nabi boleh ambil budak tu dia tak ambil dengan rapah begitu tidak ini adil ha dalam satu hal yang lain ha ali hilang apa namanya? baju rantai baju rantai badannya pun sempat baju rantai baju rata dia tu hilang tiba-tiba dia tengok ada orang Yahudi. orang hudi bawa baju rantai dia dia kena baju dia, ni baju aku. Ah, ha? Yahudi kata, tak baju saya. Tak eh, baju saya. Kena dia kata. Lalu Nabi Sayyidina Nadi bawa cara depan Hakim. Hakim tu Syurif Al-Kandi. Seorang Hakim yang terkenal dengan adil, tegah. Sejak zaman Sayyidina Umar, dia bukan sahabat. Dia seorang muda, saya nak melantik jadi Hakim. Ha? Nama saya Nama. Saya Nali jadi hakim. Nama saya Nali jadi hakim lagi. Ha? Lalu cara depan Yahudi. Ha? So kata, Al-Bayinah, al, -bayinah, al -bayinah Ya Amir Al-Mu'minin. Mana saksi, mana saksi, Amir Al-Mu'minin. Lalu, ha? Sayyidina Ali pun bawa, bawa anak dia Hassan Hussein jadi saksi. Hassan Hussein ni anak dia. Ha? So kata, tak boleh bawa anak yang dia saksi, kena orang lain. Ayah kena, kena, kena bawa orang lain dah. Anak dengan ayah, pihak kaya dia lah. Kata Syurah, Kenali kata, Tuhan kata, Nabi kata, anak aku dan Ali syurga. Macam mana? Kenali dia kata, ha, Hasan Hussein ni ha? daripada ahli syurga. Ada dalam hadis. Itu dalam syurga hari kiamat orang oh, yang ini. atas dunia. kenali dia pun tergamak. Tak boleh nak jawab. Lalu syurah seruh baju kepada Yahudi. Yahudi pun jalan, jalan pusing balik muda. Huh? Yahudi kata, sebenarnya baju ini amir, kepunyaan amirul mu'minin. Huh? Ini hukum Allah. Hukum Nabi-Nabi. Yahudi mengucap dua kali syahadah masuk Islam. Kena melihat adanya hukum Islam. Ini dia. Huh? Yang ini hukum Allah mengatasi ketua negara. Hadis Nabi mengatasi ketua negara. Nabi kata, Al-bayyin tu al-mudda'i al al wal-yamin ala man ankar orang yang mendakwa mesti ada saksi. Ha orang yang, orang yang eng engkau kena bersumpah. Ini kaedahnya hukum syarak, kaedah kehakiman. Sedenai tak boleh mengadakan saksi. Ha jadi orang Yahudi tengok ini hukum Islam adil. Lalu Yahudi masuk Islam. Ini berlaku dengan sebab adanya hukum Islam ni. Ah dan ketaatan. Bai'ah ialah perjanjian di antara pemimpin dengan rakyat. Dengan pemimpin berjanji akan berlaku adil di atas panduan hukum Islam. Menekala rakyat melalui wakilnya Ahdul Halli wal Aqdi. Ha? Ah, Ahdul wakil rakyat lah. Iaitu wakil rakyat sama ulama atau berpengaruh dengan rakyat yang dilantik Ahdul Halli wal Aqdi. Menyatakan ketuatan dan menolong dalam perkara yang tidak bercanggah dengan Allah dan Rasulnya. Sallallahu alaihi wasallam. Dibuat baik ah. Ah, Abu Bakar buat ucapan Katakan Dia akan ikut hukum Allah dan hukum Rasul Kemudian sahabat-sahabat yang Pemimpin-pemimpin Mewakili kabilah-kabilah Mewakili kaum ah, Baiklah pada Abu Bakar Taat pada Abu Bakar Ini makna baiklah Jadi taat setia, janji setia Taat ni ah? Pada masa yang sama Rakyat turut serta membantu Bagi menyebarkan Dan mempertahankan Islam Dengan bersedia menghadapi musuh سرت قالت يا بارنا نوصل كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء كلما هلك نبي خلفه نبي وانه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكثرون قالوا فما تأمرنا؟ خلفوه ببيعة الاول فالاول اعطوهم حقهم فان الله سائلهم عما استرعاهم هذه روايه بخاري Hari ini ada Kaum Bani Israel pada zaman dahulu yang pemimpin siasah, pemimpin politik mereka ialah para ambia. Para Nabi-Nabi jadi pemimpin politik Bani Israel. Ini sebut. Mana kata dalam Islam tak ada politik? Nabi-Nabi adalah pemimpin politik. Bukan pemimpin agama saja. Ini hadis ni hadis Bukhari Muslim. Setiap Nabi wafat diganti Nabi selepasnya. Bila mati seorang Nabi, Tuhan ganti Nabi lain. Tiada lagi Nabi selepas aku. Muhammad SAW. Selepas aku tak ada lagi Nabi. Ha? Namun, adanya para khalifah pemimpin dalam kalangan umatku. Jumlah mereka ramai akan ada pemimpin kalangan umatku. Jumlah mereka ramai. Mereka, maka mereka para sahabat bertanya. Maka apakah perintahmu kepada kami yang wajib kami lakukannya? Apa kami buat bila Nabi tak aduk, ada? Ada pemimpin-pemimpin. Sabda, salam-salam. Tunaikan yang pertama dilakukan baikah? Dan yang berikutnya? Tunaikan baikah orang yang pertama jadi pemimpin? Dia tak ada, gaji orang lain. Yang berikutnya? Mereka sebenarnya Allah akan menyoal. Sebenarnya Allah akan menyoal mereka pada hari kiamat nanti. Daripada apa sahaja kewajipan? yang diwajibkan supaya mereka menunaikannya. Dan jawab mereka dengan Tuhan, itu hari kiamat. Mungkin kena baik pada pemimpin ini. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innamatuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. فمن ظُزع عن النار وأرخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور Tiap-tiap yang bernyawa akan merasa ia mati. Dan bahawasanya pada hari kiamat sahajalah. Akan disempurnakan balasan kamu. Ketika itu sesiapa yang dijauhkan dari neraka. Dan dimasukkan ke syurga. Maka sesungguhnya ia telah berjaya. Dan ingatlah bahawa kehidupan di dunia ini. Meliputi segala kemewahannya. Dan pangkat kebesarannya tidak lain hanyalah kesenangan bagi orang yang terpedaya. Demi sesungguhnya, kamu akan diuji pada harta benda kamu dan diri kamu. Dan demi sesungguhnya, kamu akan mendengar dari orang-orang yang telah diberikan kitab dahulu daripada kamu. Dan orang-orang musyrik, banyak tuduhan-tuduhan dan cacian yang menyakitkan hati. Dalam para itu juga kamu bersabar dan bertakwa Maka sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara yang dikendaki. Dia ambil berat melakukannya. Ayat yang pertama daripada ayat kita baca ini adalah satu ketetapan yang wajib berlaku dalam alam ini. Ketetapan Allah. Kulu nafsin da'iqatul maut. Tiap-tiap diri yang bernyawa pasti merasai mati. Kecuali Allah Ta'ala sahaja. wa rabbika wal ikra. Kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran. Yang tak mati Allah Ta'ala sahaja. Lain pada Allah semua mati. Termasuk Nabi-Nabi alaihi salatu wassalam. Manusia mengatasi malaikat yang paling dikasihi oleh Allah. Mati. Tak hidup selama-lamanya. Kerana dunia akan berlaku kiamat, berlaku, kiamat. Ditamatkan. Kiamat, lepas itu manusia diadakan alam baru selama-lamanya. Itu janji Allah yang masih berlaku. Kita kena percaya. Setiap yang mati, dibangkitkan semula. Allah Ta'ala tunjuk dalil-dalil yang banyak. Kita kena percaya mati kita kena percaya hidup semula lepas mati kita kena percaya Allah Taala tunjuk dari tadi orang zaman dulu tak ada kekal. Ah Nabi Nuh ribu tahun pun mati juga. Malaikat Jibril yang mati. Semua malaikat mati. Pohon kayu pun mati. Semua mati ada ajal. Dunia ada ajal. Pada Allah Taala bangkitkan alam baru. Allah Taala tunjukkan bagaimana rumpu yang ditimpa kemarau kering hangus jadi abu, turun hujan tumbuh semula. Allah salah tunjuk bagaimana biji buah yang kita tengok kerah kejung, kerah tanam tumbuh semula. Kita tengok butir duriang beluh macam gandum dalam. Bila tanam tumbuh membeluk batang dia pula. Macam mana jadi besar ni? Ini, ini tanda-tanda kekuasaan Allah SWT yang wajib kena percaya. Tiap-tiap diri mesti merasa mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Sesungguhnya akan ditunaikan ganjaran kamu pada hari kiamat kelu. hari kiamat kelu akan diberi ganjaran. Diberi upah kepada kamu. Mengikut amalan kamu. Barang siapa buat amalan baik, Allah Ta'ala janjikan sekurang-kurangnya sepuluh kali ganda. Kalau amal baik. Niat nak buat amal baik, sudah dia beri pahala. Niat sungguh-sungguh nak buat, tak jadi. Pahala dah ada, tu ambil. Pahala azam, pahala niat sudah ada. Buat sekurang-kurang sepuluh kali ganda. Ada yang berlipat kali ganda. Tujuh ratus kali ganda, jerma jihad. Ada yang tak tahu berapa banyak gandanya, kuasa. Dan banyak lagi lain-lain. Tak tahu kan banyak ganda yang Allah Ada pun dosa. Niat nak buat dosa. Tak tulis lagi. Boleh buat dosa. Tulis satu dosa saja. Satu dosa. Lepas tu dia beri peluang untuk bertawabat. Ha, belum nyaman siapa ke Belum matahari naik di arah barat. Boleh bertawabat. Dalam begitu pun banyak masuk neraka lagi masuk surga. Inilah perangai manusia uduhnya. Uduhnya. Ha? Tuhan beri ganjaran pada hari kiamat kelak. Ada amalan Putusnya mati. Idza matum la ada yang qata ila min thalathin. Ilmun yuntafa'u bihi sadaqatun jariyah wa ridun lahu. Ambil mati seorang manusia putus amalan, tak boleh buat. Malaikat tiga perkara. Ilmu yang dia ambil manfaat oleh orang. Dia mati. Ilmu orang ambil manfaat. Pada siapa ke dia? Walaupun satu kalimah, perdu'ain, sikit ya dia, dia ada. Ha? Ajar sepatu aja, benda yang baik. Orang amal, jadi baik. Pahala, dia mati, dapat pahala lagi. Itu. Ha? Kemudian, sadaqatun jariah. Semangat yang diberi. dia beri, dia gemar. Semangat dia beri. Dia beri semangat, kebaikannya berpanjangan. Dia beri semangat. Beri semangat kepada orang. Semangat dia beri itu, kebaikannya berpanjangan. Dia bantu orang-orang tu buat kebajikan. Ha? Dia bantu apa saja masjid ke, sekolah ke, apa ke. Ha? Dia mati. Berterusan. Pahala siapa? Waladun salihun yadangulahu. lahu. Anak yang salih mendoakan untuknya. Anak yang salih, yang amal dia salih. Bukan letak nama salih. Buah nama salih, tapi amal tak salih. Tak. Jadi, ha, jadi amalnya salih. Tak kira nama apa-apa pun. Amalnya salih. Ha, Bila nama, untuk berkat dengan nama. Tak jadi salah. Tak jadi masalah. Mereka berkat dengan nama itu. Ha? Mendoakan untuknya. Berpanjangan. Ha? Diberi pahala. Wa inna atu apa ujurah miyawm qiyamah Ha? apa pada hari kiamat. Dengan sebab itu, bila berlaku kematian, jangan sedih. Ini ketetapan Allah Ta'ala. Dia suruh kita sabar. Sabar dapat pahala dirayakan bila Nabi wafat. Keluarga Nabi sangat sedih. Sahabat-sahabat sangat sedih. Tiba-tiba keluarga Nabi mendengar suara orang yang tak nampak. Dengar suara. Assalamualaikum ahlal bait warahmatullahi wabarakatuh. Kulu nafsin zaiqatul maun wa inna tuwafawna ujurakum yawmal qiyamah. Inna fillahi aza'an min kulli musibah wa khalafan min kulli halak wa darakan min kulli fa'idah fa billahi fatequ wa iyahu farju fa innal musabah min haram ath-thawab wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ana kanu nak dengu terima kasih meriwayatkan tafsir dia ah ha? selamat chatro keluarga nabi anak buah-anak nabi rahmah allah dan berkatnya. ciak-ciak diri mesti mati sesungguhnya kamu akan diberi ganjaran pada hari kiamat kelak sesungguhnya pada musibah itu diberi takziah ha, dan setiap yang hilang akan berganti setiap yang luput akan ada selepas itu maka kamu mesti percaya dengan Allah berharap kepadanya ha, di mana musibah jangan halang kamu daripada mendapat pahala kena sabar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Orang tak nampak. Mengikut riwayatnya, Sayyidina Ali tanya, Atas deru nama Nasa. Sayyidina Ali tanya, siapa dia mu? Mu tahu tak? Siapa dia yang yang bercakap ni? nak dia kata, Hazal Khadir alaihi salam. Khadir alaihi salam. Yang bercakap itu, Nabi Khadir. Di sini, kita kena Khadir ni khilaf ulama. Ulama hadis. Bapak ulama mengatakan Khadir ni mati macam orang lain. Ulama tasawuf termasuk beberapa ulama Imam Nawawi, Ibnu Ma'in mengatakan qadi ni umur panjang. So hang umur panjang. Ah hidup umur panjang. Kak kiamat buat mati. Ada riwayat kata begitu. Ini khilaf ulama. Jadi mereka yang kata qadi hidupnya berdalilkan dengan ucapan ini. Itu cerita lainlah. lah. dzuzu anin nari wa urkhil al jannata faqad fat. Barang siapa yang dijauhkan daripada neraka, dimasuk ke syurga, maka berjayalah dia. Setiap yang hidup, mati. Barang siapa yang dijauhkan daripada neraka, dengan sebab dia beriman, dengan sebab dia percaya, diikuti dengan amal yang soleh dan akhlak yang mulia, diterima oleh Allah Ta'ala, maka selamatlah dia. Dengan sehara ada iman, amal soleh, akhlak yang baik iman yang pertama kalau iman tak ada amal soleh akhlak mulia tak diterima oleh Allah Taala iman syarat yang pertama ha? ada iman amal soleh akhlak yang mulia maka selamat di akhirat kalau dijauhkan daripada neraka ha orang Islam mesti kena usaha Kenapa Jadi begitu wala tamutunna illa wa antum muslimun jangan kamu mati dalam kerana kamu jadi orang Islam Islamkan kehidupan kita. Islamkan kesenangan kita. Islamkan kemewahan kita. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Dan tidak ada kehidupan dunia mereka benda yang sangat menggoda. Kehidupan dunia sangat menggoda kita. Anak isteri menggoda kita. Harta benda menggoda kita. Ini menggoda kehidupan kita. Kadang-kadang lala. Dengan anak bini. Dengan harta. Tak buat kebajikan. Tak buat perkara yang soleh, sudah mati begitu. Oh, dah makan minum, makan minum, makan minum, tidur, makan tidur, minum, tidur, mati. Tak fikir untuk akhirat. Jadi orang Islam mesti fikir untuk akhirat. Mesti buat anak isteri dia yang soleh, yang baik. Harta benda, harta benda, ambil harta cara yang halal. Bukan cara yang haram. Belanja cara yang diizinkan Allah Ta'ala. Dapat kebajikan. Barulah dunia menyelamatkan kita. Tetapi kebanyakan manusia tergoda dengan dunia. Bal tu siruna al-hayat ad-dunya wal akhiratu wal akhiratu khairun wa abqa. Kebanyakan kamu mengutamakan dunia, lupa akhirat. Dia suka-suka saja. -suka galak je. Galak dengan anak bini. Ha? suka dengan harta benda, tak fikir untuk akhirat. Ha? asal boleh kenyang sudahlah, Tak lali dah siapa, Tak lali apa kebajikan atau kebajikan, kita tahu dunia ini tak kekal. Akhirat adalah selama-lama. Dunia sementara sahaja. Kita kena sedar. Satu belawan Nabi Amwalikum Ba'am Akan diuji harta kamu dan diri kamu. Harta kamu, diri kamu, ujian daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala uji diri kamu. Umur kamu, kesihatan kamu, kesenangan kamu, apa yang ada pada kamu, ujian daripada Allah. Kamu guna untuk apa? Uji. Harta kamu diuji oleh Allah Taala. Wala tasma'un min alladhina ulikta minkum wal asrafu adan katira. Kamu akan dengar daripada gulungan ahli kitab Yahudi dan Kristian. Termasuklah orang miskin. Perkara yang banyak menyakitkan hati kamu. Apalah orang Islam ni duduk gini, duduk gini oh dok bebas macam kita kita pun macam dia juga. kok menyakitkan hati kita dia hina agama kita hina perbuatan kita hina amalan kita kita ajak pada Islam dia suka buat hina pula orang yang ikut Islam dia buat hina kamu diuji oleh golongan ahli kitab dan golongan musyrik uji hauta kamu kalau kamu nak Islam dia suka kamu pula nak cari harta payuh, nak dapat ni payuh, nak dapat ni payuh. Suka bila orang tu nak ke Islam, dia suka. suka. Ini ujian. Ha? Ujian daripada Allah Ta'ala kepada kamu. Wa in tasbiru wa tattaqu. Jika sekiranya kamu sabar menghadapi ujian-ujian itu. Wa tattaqu dan kamu bertakwa pada Allah Ta'ala. Tak peduli nak ikut Islam dia. Susah-susah lah. Boleh-boleh lah. Tak boleh sudah lah. Percaya pada Allah Ta'ala yakin pada Allah Taala. Wa inna dalikah min azmil umur sesungguhnya perkara yang itu termasuk perkara yang besar yang lebih pahla yang besar di Allah Taala yang kamu kena percaya dan kamu kena yakin. Wallahu a'lam.